Celcom Asia Tabrhad, Celcom memperuntukkan RM1 bilion untuk menambah baik dan mengoptimumkan pengalaman rangkaian dan perkhidmatan bagi tahun 2021. Ia bagi mempertingkat kapasiti rangkaian, mengurangkan kesesakan trafik rangkaian dan menambah baik liputan 4G di seluruh negara. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Celcom, Idham Nawawi, pelaburan itu selaras dengan inisiatif kerajaan iaitu Rangka Tindakan Ekonomi Digital Malaysia dan Jalinan Digital Negara Jendela untuk menyediakan liputan 4G di seluruh negara. Kami akan meneruskan investasi kami, terutamanya untuk memperluaskan lagi rangkaian kami, melampaui lebih daripada 90% populasi Malaysia dalam 2021 ini dengan investasi lebih daripada RM1 bilion. Kami juga akan meneruskan dengan tawaran-tawaran yang terbaik untuk pihak customer-customer kita dan juga customer-customer baru dalam dari SME dan juga kepada konsumer-konsumer. Tambah beliau, selain daripada menumpukan perhatian bagi memperluas liputan populasi 4G LTE kepada 95.6%, pihaknya juga akan menyediakan pengalaman video HD yang konsisten, memperbaiki kualiti liputan dalam bangunan dan pengalaman VoLTE yang lancar. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas sidang media mengenai prestasi suku keempat Celcom secara maya hari ini.